Assalamualaikum murid-murid SK Taman Daya 3. So hari ni hari sesi yang terakhir kita. Okey, kita akan belajar tentang salah satu daripada taktik dalam chess, iaitu checkmate. Okey, so yang ni ialah position yang pertama. Cikgu akan paparkan 5 position. So dia akan bantu, video ni akan bantu korang nak jawab quiz dalam Google Form. Okey, so ni ialah soalan yang pertama. Okey, white to move. Your turn ni maksudnya white to move. Find the best move for white. Okay, what will you play in this position? Apa korang akan buat dalam position ni? Siapa tahu jawapannya? Okay, betul. Jawapannya ialah Queen takes bishop. Queen takes bishop. Okay, position ni kita congratulations, you completed this lesson. Okay, ni ialah kita panggil Queen takes G7. Queen takes G7. Macam mana tulis dia? Korang tengok dekat paparan ni. Nanti korang tahulah. Okey, untuk soalan seterusnya. Sama juga. Your turn. Find the best move for white. What will you play in this position? Okey, apa yang putih sepatutnya gerak dalam posisi ni supaya dapat checkmate player hitam? Dah dapat? Ya, betul. Iaitu Queen takes pawn H7. So akan dapat checkmate king hitam. Nampak tak disebut? Sekali lagi, congratulations, you completed this lesson. So jom kita pergi soalan yang ketiga pula. Alright, seterusnya, your turn. Find the best move for white. Putih jalan. Apa sepatutnya putih buat untuk checkmate player hitam? Dah dapat jawapan? Ya, betul. Queen pergi ke G7. Queen G7 checkmate. Okay, so tahniah. Alright, soalan keempat. Your turn. Find the best move for white. Sekali lagi, putih yang jalan. Macam mana putih nak checkmate player hitam? Dah dapat? Okay, betul. Jawapannya ialah rook pergi ke H3. Rook H3. Checkmate. Okay, okay, tahniah. Okay, so betul king tak boleh lari. King kalau dia pergi ke petak G7, dia kena check dengan pawn. So dia tak boleh block. So memang checkmate lah. Okay, so kita teruskan soalan terakhir. Your turn. Find the best move for white. Okay, putih yang jalan. Macam mana nak checkmate player hitam? Dah dapat jawapan? Ya, betul. Rook pergi ke H8. So, checkmate. King tak boleh makan rook sebab ada bishop yang jaga. Okay, so dah boleh. Itulah 5 soalan kita quiz pada hari ni. Harap memberi korang manfaat, memberi pencerahan tentang bagaimana nak checkmate, bagaimana taktik checkmate dalam chess. Okey, kita jumpa lagi di sesi yang lain. Alright, itu saja. Bye.